Más o menos. Okay.
Man top. Chabua! Boleh memang boleh mula di matematik semangat lagi. Rami mana? Dewa jelera budaya. Tersaru lah bulu kumur. Baru ni dah ni. Ah, atur. Mantap, Pairu. Ayo Pairu, dari sana saya ayo Pairu. Betangannya harus ini. Dewa besar tu dewa. Kita lagi 6-5.
Avora vite don, matem don. Avora namoro valo don. Tinha. Tosera ni alu do. Sabe que você vai ser meu novo cadeira da uma. Não não mamãe, ele passou para você. Mamãe, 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 Deixa na mesma, Zizam. All right.
Apa pun raau. Ngeri pertahanan si Titi tak apa? Mantap. Ubalan. Tangannya guna oleh. Lewat. Nalai laba ada lewat. Jadi lewat itu pun. Lewat. Ya, wah, aku pun juga. Berhenti. Ah, aku mira cuba jalan. Se si fitta
Thank you.